Okey, hari ini saya akan buat pro report tentang kasut Vans terbaru. Okey. Kenapa? Besok go skateboarding day. Boleh bergaya dengan kasut baru. Okey, ini selection kasut untuk bergaya esok untuk go skateboarding day. So kita ada go skateboarding day, jumpa di KLCC pada jam 10, jangan lupa. Okey, first thing, saya cuba review kasut ni dulu, iaitu kasut Sima Ferguson. Kasut Sima Ferguson ada dua color. Iaitu satu floral yang ni dan satu lagi hitam. Nah, hitam ni dia gunakan gabus. Dia recycle balik orang minum wine dengan minum sparkling air ni kan. So dia buat kat sini kan. Dia recycle balik gabus-gabus yang ada. Bagus. Hijak. So satu lagi floral. Floral eh. Siapa rasa dia boleh pakai floral ni? Teruskan. Saya nampak cantik tapi macam, kalau anda berminat, silakan boleh dapatkan di kedai Vans yang terdekat. Konsep store sahaja ada Vans yang saya cuba cakapkan ni, iaitu Sima Ferguson. Satu lagi, hari ini kita akan review tentang kasut Gilbert Crockett yang terbaru. Okay, Gilbert Crockett ada tiga color. Okay, yang ini ialah kolaborasi dengan truck company yang tak asing iaitu Independent. Sungguh unik. Color pun cantik, hitam dan grey. Dan satu lagi kita ada color brown dan juga hitam putih. Okay, Gilbert Crockett. Okay, function dia dah ultra cushion HD. HD tak tahu hantar delivery ke awal, tapi dia HD kat situ, hantar delivery. Ultra cush. Tengok ultra cush macam mana. Tengok dia punya tebal. Ultra cush. Baik, baik, baik. Dan setiap kasut skateboard ataupun pro model ataupun pro punya siri, dia ada tali kasut, extra tali shoelace. So sama juga ni, extra, oh sorry, ultra cushion Sima Ferguson. Dan last but not least, ni kasut baru Linduro. Color dia seakan-akan macam apa ni, Gilbert Crockett. Tapi yang ini Linduro Pro. Maksudnya ini kasut skate Linduro Pro. Green black. Cantik, macam nak kena ambil satu je ni. Oh, Linduro Pro. Okay. So inilah kasut-kasut yang anda patut beli untuk bergaya pada esok hari go skateboarding day. So jumpa esok. Dan di sini Francis TV ingin mengucapkan selamat hari skateboarding 21 Jun. Happy skateboarding day. Have fun. Terus rempuh Ansai TV.